Hai hamba. Okay, CPG nak pakai makeup. Situ pakai foundation. CPG nak pakai makeup base. So this is foundation. Hai hamba. 350 lah CPG start. Tengok makeup ni berapa lama dah. Oh, baby, now I assess my face. Why my face? Where's your face? See? Here. That is you. I found you. You know I'm calm connect. What do you do, mommy? I'm makeup, baby. Makeup? It's not makeup, baby. Makeup. The makeup. The makeup is shield and Shirex. What's this? And gummy bear makeup. Gummy bear makeup. I'm a bear. Oh, the gummy makeup. Okay, lepas tu siap dah bubur foundation. Sorry dah, tak ada nak tengok hampa. Bila makeup kalut ni, ketahuilah olehmu. Okay, kita buat kening. Eyebrow pencil CPG. 29 rambut keluar pada. Tak pakai nak cukup boy. RM29 sahaja. Hi, my name is Baby Noah. What is your name? I want to remove. Okay, sayang tolong mami buka lampu sayang. Aja duduk live. Lupa gelak. Baru cakap hello. Kan lupa gelak. Okay, sebelum kita buat kening, kita make up cepat hari ni. Make up cepat. Kita bajet dalam 15 minit. Make up ni dalam 15 minit sahaja. Dia tengok jadi dah 15 minit tu. Di samping tu sebiji tak boleh tengok lah hampa punya komen sangat. Jadi kalau tengok jadi 20 minit lah aku nak baca. Hai hampa semua. Ada orang ke tak? Why you not go to Nani? Why you not go to Nani? Why itchy? Tell Abir di. Okay, Sweet tengah pakai lagi kening lagi sebelah. Okay. Ni Sweet pakai warna coklat. Coklat. Noah kata coklat. Baby Noah eat coklat. I want to slide down. Should take a. Sat yang panas. Sweet buat sebelah sini Sat. Gocok. Tak mau conceal dah. Tak mau conceal dah, Sat. Jadilah tu. Hai. Okay, now CPG akan pakai loose powder untuk lock CPG punya foundation. Kalut mana pun kita kena lock juga foundation kita. Careful baby. Lock kita punya foundation supaya jadi tak bercapuk. Okay, CPG dah lock dah foundation. Tak payah banyak, sikit saja. Jadi foundation kita terlock. Now CPG akan pakai compact powder CPG kod 03. Yeah, that is my compact powder. Okay, like that. Compact powder. I wear compact powder. Compact powder. Kena pakai nah untuk makeup biasa, loose powder untuk lock, compact powder untuk bagi muka kita jadi warna yang kita nak lah. Ni CPG dah jadi dah warna yang CPG nak. Compact powder. Eyebrow CPG pakai warna coklat hari ni. Okay, dah siap. CPG akan pakai sikit blusher. Blusher ala-ala warna-warna mata saja. Bos ni sikit. Satu warna aja. Okay, siap. Ni makeup cepat nah, makeup cepat. Nama dia makeup cepat. Kita bajet 10 hingga 15 minit makeup ni.
Okay. Okay, ambil tu nak ambil brush yang kecil bawah mata tu. Okay, ni. Letak bawah ni pembayang. Macam ni. Sikit-sikit je. Abang, don't do like that. Turn nicely abang. Abang jangan usik adik, lagi teriak. Dah nak lari kat dia macam mana? Tahu ni? Oi. Why do like that? Okay, lepas tu pakailah apa-apa highlight yang pun ada. Bagi nampak look simple-simple basah. Sweet-sweet je makeup ni, sweet-sweet sahaja. Okey, siap. Lepas tu kita akan pakai pipi merah. Okay, kita pakai pipi merah. Pipi merah. Silap. Silap. Terlajak pula tu. Pipi merah. Tak apa-apa. Set kita cover. Set kita cover dia. Tunggu set. Oh, betul. Don't do like that to abang, baby. Piti abang. Okay, tak sat dia terlajak lebih kan, kita cover balik dengan bedak. Then kita akan ambil highlight untuk bagi muka kita berkilat sikit. Ala-ala kita ni tak makeup tapi muka kita nampak shining in from the other side. Wow. Wait. Okay, pakai highlight sini sikit. Okay, warna blusher tu akan natural balik bila kita pakai highlight. Siap. Lepas tu kita akan pakai mascara. Senang je makeup CPG hang. Jangan risau. Okay, berus macam kita berus gigi. Lepas ni kita pakai lipstick habis. Why do like that, Noah? Piti abang. Tu pakai mascara sebelah, nampak sebelah mata tu. Ada kedok hampa weh. Pergi mana habis ni? Wait, abang Tak nak komen. Wait, abang falling down. Nani? I don't know, baby. I don't know, baby. Why? Ada orang kedok ni apa Sayang kita. Tadi CPG start 4.50, dah tengok dapat siap pukul berapa. Siap dah bang. Okey, lepas tu kita pakai bulu mata. Asabang nicely. Help. Asabang help. Abang yang buat dia tu. Please. Ada ampun ni pergi mana? Ampun siapa komen tak ni weh? Orang ada 600-700 orang. Komen tak naik. Pergi mana? Noah Zakari, don't do abang like that. Kal Noah Zakari. Hai. Nani call you? As Nani go walk? Wait, ada buat apa?
Okey, sampai sebelum tengah pakai maskara. Menganak ni tak harap jerit. Nak habis dah nak. Nak habis dah. Ha. Hampa sikit lagi. Cantik gila warna lipstick ni. Oh, settle sudah CPG hampa. Lepas tu kita pakai ombre sikit. Jadilah hampa, hai. Siap dah semua, duk watching. Tak ada pun. Tak ada komen. Siap dah. Okey. Nak tengok jadi ke mana. Awak dah sudah hampa. Okey, sampai jumpa lagi. Tak naik langsung komen hampa, duk naik watching sahaja, tak apa. Lepas tu kan sampai jumpa lagi. Pergi nak pi cari jalan-jalan cari makan. Okey, bye bye. Sampai jumpa lagi.